Chẳng quy xu là nghe không? Black di tu kuncon, black di tu kuncon. Hah? Bukan berkulit lah, yang kau kau yang ni. Kau makan apa ni? Kau makan apa ni? Kau poli, poli. Tut lang ni mana? Ini cuma ham, ham krim, angkut buah mandin, sah tak yang tengkan. Kacau terus tu. Kita cuma nak kelaj yang ni kuih.
Lần trong chân là đó anh. Nó đơn thì phải cái banh. Thank you.